Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat bertemu kembali uh, InsyaAllah kita akan sambung uh, Kuliah kita Untuk uh, Topik seterusnya Input statement dalam Java. Jawa okay, Tapi sebelum tu uh, Saya doakan Semoga semua Awak semua dalam keadaan sihat lah eh, Dan setiap dilindungi daripada uh, Ancaman COVID-19 sekarang ni lah So mungkin ada yang Uh, tengah dikuarantinkan di kolej -kan di Ada yang mungkin kontak uh, rapat Ada yang dah ada di rumah dan sebagainya Apa-apa uh, pun Di mana pun awak jaga, jaga jaga diri elok Jaga kesihatan uh, Jangan lupa ni lah eh. uh, Tanggungjawab kita masih lagi Untuk teruskan belajar secara online <tuh> So kita teruskan lah Di mana ada kesempatan Ada kemudahan untuk awak ikut kelas So teruskan ikut kelas macam biasa Baik Uh, so sebelum ni kita dah tengok dah tentang output statement dalam Java. The print kemudian kita dah tengok dah apa nama ni penggunaan escape sequence dan sebagainya. So hari ni kita nak sambung sikit lagi dengan output uh, sorry input statement. Okay. Baik. <coughs> so reading input enable the program to accept input from user. Baik kita tahu dalam aa uh, standard uh, program yang biasa mesti ada output, mesti ada input, mesti ada proses. Tu kita kata tiga komponen utamalah. lah Eh? Ha, mesti ada uh, output, input dan proses. So, macam mana kita nak accept input? So, bila nak accept input daripada user, kita mesti ada input statement lah. Dalam program kita, kita mesti ada input statement. Okay, Java use system.out to refer to the standard output device and system.in to the statement input device. Ha, so, sistem dot out ni kita dah pakai dah sebelum ni. Kita nak sistem dot out dot print kan untuk nak paparkan pada monitor. Eh? Okay. So untuk sistem dot in untuk terima input lah. Dan standard input device untuk uh, standard output device adalah monitor. Dan uh, standard input device adalah keyboard. Eh? Okay. And then use scanner class to create an object to read input for system.in. in. Baik, kita tengok dia punya statement dia eh. Okay, so untuk nak uh, create input statement ni dia ada beberapa step lah. Eh, kalau output senang je kita just system.out.print sahaja. Tapi kalau input kita kena read scanner object dulu. Kita kena create scanner object dulu eh. So step yang pertama, uh, kita kena import scanner class. So kita kena tambah lagi satu statement dekat permulaan coding kita sebelum kita declare public class apa semua public class, void class main semua tu. Kita kena ada statement ni. Okay. So import scanner class. So import java.util.scanner. Ataupun boleh juga guna keadaan yang kedua. Import java.util.star. Okay. Followed by semicolon ni belakang dia. Okay. Baik. Boleh salah satu lah. Nanti dia akan terang. Apa beza util.scanner dengan util.star tu. Okay. So selepas kita declare scanner class. Kemudian kita kena declare, kita kata kita create satu objek untuk scanner. Contoh sekarang ni scanner input. Okay. yang input ni adalah nama yang kita berilah. Ni bergantung. Kita pilih nama ni. Okay. Input ke read ke get ke sc ke apa-apa lah. Tapi mesti dia kena ikut syarat penamaan. identifier jugalah. Tak boleh mula dengan huruf. Uh, tak boleh reserve word dan sebagainya. sorry, tak boleh mula dengan number, bukan mula dengan huruf. Eh. Tak boleh mula dengan uh, number ataupun character lain selain daripada underscore ni. So, dia ikut syarat penambahan variable jugalah. Baik. So, we can use any word. Ha, uh, terbalung, terpulang lah macam tu. Alright, selepas tu kita akan create instant of the scanner. So, kita kena setkan dengan nama yang kita create dari tu. Input, tadi input. So, input sama dengan new scanner system.in. Dan step 2 dengan 3 ni kita boleh combine. So kalau kita combine dia akan jadi macam ni lah. Hmm? Scanner, kemudian apa nama yang kita nak guna. Kemudian terus combine sekali step 3 sama dengan uh, equal new scanner system.in. Ha, grammar dia macam ni lah. Tata bahasa dia. S huruf besar, yang ni S huruf besar. Eh. Okay? Ha, tu dia grammar dia. So ini adalah step 2 dan ni adalah step 3. Kita combine sekali. Okay. Baik, use specific method to enter data. Baik, to step yang ketiga. Step yang keempat ni kita input lah. So, contoh input statement dia yang ni lah ni. Input dot next integer. So, maksudnya kita akan masukkan data berbentuk integer kepada variable x. Tu maksud dia. Okay, nanti kita akan tengok lah jenis data yang berbeza. Berbeza dia punya uh, uh, statement dekat sini ni. Okay, kalau double, next double. Kalau ca berbeza dia punya cara dia. Baik, so itu empat step. Okay. Okay, step yang pertama. Kita nak kena import uh, scanner class. Okay. So ada dua cara untuk kita import sama ada cara yang pertama. Specific import, import java.util.scanner. So apa maksud dia ni? Kita import scanner class dalam library util dalam library java. Tu macam dia punya path dia scanner class dalam library util dalam library java tu masuk dia dia ambil specific library class uh, dia punya scanner class lah tu masuk dia specific import tu dia ambil scanner sahaja okey baik ah uh, ini dia standard library lah nanti kita akan belajar juga standard library tu apa dia eh yeah. standard library ataupun standard method eh yeah. uh, kita kata Predefine uh, uh, predefined method eh yeah. baik So specify a single class in the import statement. So single class ni maknanya class scanner lah. Dia ambil specific satu class scanner dia guna. Okay. Baik. So ini dia punya susunan dia lah. Java dia, dia macam dalam uh, scanner dalam util dalam Java. Macam kita kata macam pas dia punya lah. Baik. Kalau wildcard import maksudnya dia import ke semua. So import all the classes in a package. So masuk dia dalam Uh, library util dalam java ni bila star ni dia akan ambil semua yang dalam library util ni which is dalam tu termasuklah scanner scanner ni one of those classes dalam .util lah boleh faham eh so kalau kita ambil scanner .scanner macam kita ambil specific tapi kalau kita ambil .star maknanya kita import semuanya termasuklah scanner dalam tu so terpulanglah mana-mana kita nak pakai pun boleh tak ada masalah Ha, nak mudah, kita ambil spesifik. Macam kalau kita nak in general, kita ambil star pun tak apa. Okay. Ha, dia tak ada efek apa sangat pun daripada kita, dia, kepada kita punya apa nama ni. Okay. tapi kena ada lah yang tu. Kena, kena ada import tu dulu. Kemudian barulah kita boleh uh, create kita punya step to entry. Kita create kita punya scanner object dan dia punya uh, ni lah. set new scanner. Okay. So, Input ni adalah nama yang kita beri. Kita pulang lah nak pakai get ke nak pakai read ke input ke. Kita pulang lah yang tu. Input, read, scan pun boleh salah-salah. Okay. So, ni dia punya apa nama dia kata kita declare variable. Nama dia input untuk class scanner. Kemudian yang ni kita create dia punya scanner object dia lah. So new scanner system. So dia adalah new object dalam scanner system dot in. So ini memang belakang ni memang standard lah ni grammar dia macam tu. Eh? Okay. So the operator assign the address of the scanner object to the input variable. Enable the program to accept or read data that a user enter at the keyboard. So bila class scanner ni tiba, -tiba dia akan read uh, melalui keyboard. Okay. Baik. So the input variable can hold the address of a scanner object. This scanner object is configured to read input from system dot in. Ini ha, penerangan ini sajalah. So we can choose any name because we use the variable to read input from the keyboard. Okay. So kita create tadi apa nama dia input. So dia adalah objek untuk scanner. Enable the program to accept or read data that user enter at the keyboard. Input is the object. So nama dia sekarang ni input. Kalau kita pakai nama get, get lah objek dia. Nama nama objek dia. Alright. Kemudian. So dekat sini, ini step yang keempat eh. Step yang keempat. So step yang keempat ni apa yang kita buat? Kita nak input data lah. So dia punya statement dia input.next dia. So input ni adalah nama objek yang kita create tadi. So kalau kita kat sini input, kat sini pun input. Kalau get, kat sini pun get. Kalau read, kat sini pun get, read. Dapat eh. Baik. So masuk dekat sini, dia read a number that is typed at the keyboard and then store this number in variable x. Next integer is the method. So, dia akan read any number. Number dalam bentuk apa? Kalau tengok sekarang ni, dia adalah integer. So, ini pun mesti integer. Okay. So, number ni masukkan, dia akan terus letak dekat variable x. Maksudnya, kita ada, katalah kita ada variable x. Okay. So, x ni akan hold apa-apa value yang user masukkan. Kalau user masuk 10, dia akan masuk 10 dekat variable x tu. Macam tu lah maksud dia. Okay. Baik. So, itu syntax dia lah. Ha, dia punya grammatical rule dia. Ataupun saya suka sebut grammar dia. Okay. Baik. So, tengok contoh ni. Okay. So, dari sini kita boleh kenal pasti mana step yang pertama. So, ini step yang pertama. Dia import uh, scanner class. Kemudian, ini step yang kedua dan tiga. Okay. So, yang kedua yang depan ni. Dia create uh, input. Kemudian, dia create dia punya objek. So, ni yang ni adalah step yang keempat. Dia mula guna lah. Okay. So kalau tengok dekat import ni dia gunakan uh, specific import. So import jawabannya itu scanner. Kemudian yang ni adalah kita kata kelas header. Kita dah belajar sebelum ni. So yang ni adalah main punya header. Main body punya header. Okay. Kemudian uh, yang ni uh, terus dia read lah. So ini input segment lah ni eh. Input. Kita ada pro-message dulu. Pro-message ni output kemudian input. Okay. So, ini pro-message. Okay. Kemudian input. So, ini adalah proses. Dan ini adalah output. Okay. Baik. Right. So, daripada sini kita dapat apa output dia. So mula-mula dia keluar prompt message dulu. Enter your radius. So selepas enter your radius. Okay. Dia akan read. So selepas kita print enter your radius. Dia akan tunggu apa yang kita nak masukkan. So katalah awak type 2.5. Automatik selepas awak tekan enter. Nilai 2.5 ni akan masuk dekat variable radius. Okay. Sebab nampak tak ni? Ni. So dia adalah double. Dia akan masuk letak dekat radius. Okay. So radius sekarang bernilai 2.5. Kemudian bila dia buat calculation ni dia kira dengan 2.5 lah. So 2.5 tak 2.5 tak 3.14. Dapatlah jawapan dia. 19.625. Okay contoh kedua kalau nilai 23 lainlah value dia. So ada nampak tak kesan dia bila kita letak input statement pada kita punya uh, program. So maksudnya kita boleh run program kita dengan different value. So kita boleh kira value-value yang berbeza lah setiap kali. Okey, dapat eh? Baik. So, ha ni penandanganlah saya letakkan apa tadi. So, enter your radius ni dia punya pro message. This okay, blah blah blah. Line 8 create a scanner object. The statement in line 10 read input keyboard double radius. So, dia akan masuk data dari jenis perpuluhan letak dekat radius. Okay, nampak tak? Bila di sini double, di sini pun double. Dia bergantung pada jenis data ni lah. Kalau data ni integer, dekat sini kena next integer. Apa yang kita declare data tu? Kalau data dia double, double. Kalau char, char. Okay, kita tengok cara nak cara nak read dia. Okay, so the scanning class jawab the important import in line 2. Okay, dia penerangan dia sahaja. Baik, sekarang kita tengok. Cara kita nak read, nak, nak read ni lah. Dia punya syntax dia untuk kita read based on data dia. Eh. So, method next integer apa dia, next double apa dia. Okay. So, kita tengok dah next integer kurungan. So maksud statement ni adalah kita nak terima data daripada keyboard berbentuk integer. Bentuk nombor bulat. Okey. Dan dia akan letak pada dia punya variable dia lah. Okey. Contoh dia scanner input new scanner system.in. Maksud dia. Okey sorry. Yang ni dia punya apa ni lah. Okey tengok sekali sorry. So kalau tengok step by step dia mula-mula dia declare satu variable. Dia declare variable number jenis dia integer, nombor bulat. Nama dia ni declaration ya, eh? integer number. Kemudian apa dia buat? Yang ni dia declare, uh, dia create ni lah step 2 dengan 3 ni. Dia create input scanner, input class, uh, input object untuk scanner. Kemudian dekat sini dia prom message. Okay. Kemudian apa input yang dia masuk, dia akan letak dekat variable number. Kalau tengok sekarang tak perlu letaklah integer ke atas sebab dia dah declare dekat awal ni. Nampak tak? Dekat sini dia dah declare lah integer number. Tak perlu letak kat depan tu lah. Okay. okay. So apa yang dia, apa yang dia berlaku kat sini. Apa-apa input yang di dekat, uh, number yang kita masuk. Tekan enter dia akan letak dekat number lah. Available number. Okay. Dan yang ni memang khusus untuk jenis integer. Sebab yang ni pun kita declare tadi integer. Okay. So, yang ni bergantung pada nama ni lah. Kalau kat sini input, kat sini pun input, input lah. Kalau read, read lah. Kalau get, get lah. So, kalau input, jadi dia number equal input dot next integer kurungan. Kalau uh, read, number equal read dot next integer kurungan. Boleh faham ya? Eh? Okay. So, itu kalau integer. Kalau double, beza dia dekat sini sahaja. So, jadi double. Eh? Kurungan. B huruf besar. Tadi ni I huruf besar. Integer ni I huruf besar. Ni. Okay. Beda dia itu sahaja. Maknanya dia uh, boleh read dan hold data dalam bentuk perpuluhan. Kalau uh, kalau kita set perpuluhan tapi kita masuk data tak ada pula. Tapi dia dengan tambah 0. kosong. Okay. contoh ha, macam kita set double tapi kita tag 5 sahaja. Kita dengan 5 kosong lah. Ha, okay. Okay. Kemudian untuk char. Kalau tengok jenis char ni. So kalau input untuk char. Dia punya ni panjang sikit. Dia next beza sikit eh. Kalau tadi next double, next char, next integer kurungan. Tapi sekarang dia next kurungan. Kemudian dia ada dot char at 0. Ha, at tu e besar. Okay ni maksudnya dia akan ambil char pada karakter yang pertama. Char pada karakter kosong. Okay yeah, nanti bila kita belajar e apa nama ni. Indeks uh, index untuk matrix uh, apa peri tak kan tahulah kosong tu apa dia. But so sama juga konsep dia cuma beza dekat statement ni sajalah. So dekat sini kau tengok input.next char at kosong. Ha, tapi kat sini gender lah char dah nampak tak ni? Uh, variable dia adalah char. Je, nama dia gender, variable dia jenis char type dia. So kat sini bukan number ni kena gender sorry. So, bila kita kat sini gender, sini pun kena gender lah. Ha, tak boleh lah number. Okay, atas sini betul tak? Ha, betul number. Okay, itu untuk char. Kemudian untuk string. String ni apa? String ni kita kata a group of character. Ha, macam kita apa, dia ada lebih dari satu character lah. Kan, nama ke apa semua, string lah tu. So, bila string, dia akan ambil ni. Next line. Okay. So, dia ada beza juga. Kalau next line ni dia akan ambil satu line. Tapi kalau setengah tu orang nampak dia buat macam ni je. Next sahaja. Ha, kalau next dia dia ambil satu ayat sahaja. Ha, kalau nama kalau dua ayat dia ambil satu ayat je. Ha, so kita pakai yang ni lah. Okay. cuba ha, check tengok nanti. Boleh juga. Saya rasa kalau next sahaja pun. So ha, nampak tak? String name tadi clear dulu jenis dia name. Ha, jenis dia string nama dia name. So bila dia read Ia ya, lain semua sama. Dekat sini declaration pun sama. So dekat sini je input dot next line. Okay. So dia akan read string. Kemudian kalau boolean next boolean ni kurungan ni bukan kosong ni. Ni pun samalah kurungan nampak macam tentulah ni kurungan. Eh buka tutup. Okay. Buat tulisan ni nampak macam kosong pula. Alright. So return input as boolean. Boolean ni uh, dia sebenarnya boleh read dua value sahaja. True, false. Dia. Okay. Ha, true tu for sahaja. So contoh dia nama dia bool, jenis dia boolean. So dekat sini bila read next boolean maksudnya dia cuma boleh input true false sajalah. Eh. Ha, okay. Kemudian ha nah, ni yang perlu kita pakailah. Eh integer double line char boolean. Okey. So ingat eh. So yang ni untuk nombor genap, nombor bulat, Nombor bulat ni boleh jadi positif, negatif, tak ada masalah. Eh? Jadi dia tak ada perpuluhan, nombor bulat. Kemudian yang ni adalah nombor perpuluhan. Sama juga negatif, positif, tak ada masalah. Yang penting dia nombor perpuluhan. Okay. Kemudian yang ni adalah kita kata group of character. Kemudian next term ni untuk satu karakter. Dan dia ni untuk true false. Okay. So bergantung pada jenis data yang kita nak read, kita kena tulis method yang dekat uh, dekat input statement tu kena ikut method yang betul lah. Kalau integer, next integer kurungan. Kalau double, next double kurungan. Begitulah untuk yang lain-lain pun. Ah, cuma untuk next char ni, Ya. Uh, bukan next char ni, dia kena char add ni. Eh. Okay. Aduh, next char at that zero ni. Okay, ini. Kalau next char tu tak betul tak dapat jadi. Kena next char at. Okay, nah, betul kan tu. Alright, so tengok contoh. Sekarang ni kalau based on contoh ni. Okay, ni dia, dia, dia panggil import java file, java scanner. Kemudian, okay, so dekat sini header. Dekat sini main header. Kemudian, okay. So, ni dia declare uh, scanner object. Tengok nama dia adalah input. Okay. So, kemudian dia kata system doa pun enter trim number. Ni pro message. Kemudian dekat sini dia read. Nampak tak? Ada tiga input statement. Tengok input statement yang pertama. So, dia declare number one ni jenis dia double dan bila dia nak read dia kena next double. So, dia akan masuk letak dekat variable number one. So, nombor perpuluhan yang user uh, Enter yang kali pertama akan masuk dekat number 1. Kemudian masuk pula number kedua tekan enter masukkan number 2 pula. Begitulah sampai number 3, tiga kali input. Okey, kemudian dia proses, dia akan kira average dan selepas tu dia akan output. Okey, so sekarang ni awak sepatutnya dah faham dah input statement ni macam mana, apa berlaku bila kita jumpa input statement macam ni, double number 1 input next double kita tahu apa yang berlaku. Meh dan kita uh, ni lah kena tahu lah uh, bila nak guna untuk type yang berbeza tu dia punya syntax dia juga berbeza okey ni contohlah baik ni dekat tadi walaupun kita masuk number ni 1 2 3 tanpa perpuluhan tapi bila dia terima automatik dia akan simpan sebagai perpuluhan sebab dia adalah number kita set dia double uh, kalau integer dia akan integer lah Okay. Ha, tapi bila integer ni kalau kita macam ni kita nak kira average kan. Bila integer ni kita buat bahagi. Bahagi integer awak tahu kan apa jadi. Apa beza bahagi integer dengan bahagi double kan. Ha, kita pajak. Okay. Itu so, kena tengok sesuai, yang mana sesuai lah. Okay. Baik. So untuk output statement saya itu sajalah. Okay. So ingat untuk output statement tadi kita ada empat um, step. Sebelum kita boleh uh, nak nak guna kita nak buat dia. Pertama sekali kita kena ada step yang pertama ni. Eh sorry, bukan yang tu, yang ni. So kita mesti yang ni, step yang pertama eh, kita mesti import scanner class. Kemudian step yang kedua dan tiga. Okey. Kita kena create uh, dia punya kita kata nak bagi nama untuk objek dia dan create instance dia. Okey, kemudian yang keempat guna lah. Guna dia punya input statement dia. Berdasarkan berdasarkan type dan uh, variable apa kita nak assign. Okey. Boleh eh. So itu input statement. Baik. So sebelum kita ni sikit lagi uh, sebelum kita proceed dengan kita punya structure uh, untuk java structure uh, apa program structure sequence selection looping semua tu kita tengok dululah eh. Okay. Programming error sebab sekarang ni pun amali awak dah mula Tulis program so sepatutnya awak dah uh, boleh tulis program Boleh kenal pasti apa error yang berlaku kalau ada error eh, Dan boleh execute program awak dengan baik but so bila Tersebut programming error ada tiga jenis error eh ada tiga Jenis dalam programming error yang pertama syntax error yang Kedua runtime error yang ketiga logic errors. okay So kita kata ralat dari segi sintek. Sintek ni apa dia? Ha, kita tengok. Kemudian ralat dari segi runtime, dari segi logik. Okay. Yang pertama, sintek error. Okey, Sintek error result from error in code construction. Sintek ni merujuk apa? Sintek ni merujuk kepada kita punya coding statement kita. Okey, Coding, setiap satu coding tu merujuk sebagai sintek lah. Ha, input sintek, output sintek tu refer kepada kita punya coding line kita. So syntax error ni merujuk kepada error yang melibatkan coding. Okay, mungkin salah dari segi grammar, nampak tak? Salah dari segi mistype a keyword, salah dari segi uh, dia punya tanda baca dia, titik ke kekurungan ke braces ke, ha, semua tu mengundang kepada syntax error. Okay. Baik. So, syntax error ni kalau dalam BlueJ, kalau kita compile, automatic dia tak boleh run lah. Dia akan keluar error. Dia beritahu error warna banyak. Dia akan nampak dia highlight warna merah. Okay. So, dia beritahu lah apa yang, biasanya dia akan beritahu apa yang missing ke apa ke dan kita boleh betulkan. Okay. So, error, syntax error are detected by compiler. And this error are usually easy to detect because the compiler tells you where they are and what caused them. So syntax error ni mudah untuk uh, kita nak kenal pasti kalau dia ada mudah kita nak detect kat mana sebab compiler akan bagi tahu kat mana ada error. Okey. Baik. Dan kebiasaannya bila kita uh, awak dah praktis, dah selalu tulis dia punya coding ni, dah boleh hafal dah system.in macam mana nak tulis, kan? So biasanya syntax error ni boleh selama dia kuranglah bila kita dah kita dah praktis, dia kuranglah nak ada syntax error ni kan. Ha, kalau wawai ni mungkin lah sikit-sikit error sikit-sikit kan. Silap terlupa letak semicolon dan sebagainya kan. Okay. Baik. tu syntax error. Ha, contoh dia. Okay. Kalau tengok dekat sini apa error dia. Public, static, main, string, argument. Ha, dia tertinggal apa ni. Okay. So dekat line tu dia tertinggal. Ha. Void. Tak ada tinggal kan. Saya mesti ada kataan void. Kemudian dekat sini dia tinggal apa nampak tak dia nak buat uh, nak print message ni tapi dia tak kurung betul-betul tanda ni double quote tu nampak tak ha so ada jadi error lah kalau-kalau ni tak boleh execute lah so kita betulkan then barulah kita execute balik dia kata no error barulah kita boleh run kita punya uh, program okey yang kedua runtime error So tadi error dari segi syntax, dari segi coding, sekarang error dari segi runtime. Okay. Runtime error, uh, error that cause a program to terminate abnormally. Abnormally, the uh, they occur while a program is running. If the environment detect an operation that is impossible to carry out. Baik, runtime error ni dia error bila mana kita uh, selepas kita compile dan kita nak execute. Just waktu kita run kita punya program. Itu maksud runtime error. Eh? Ha. Ha, kita compile mungkin tak ada masalah. Dari, dari segi sintek mungkin dia tak detect apa-apa. So dia anggap semuanya betul. Tapi bila kita run kita punya program. Ah, ha, tiba-tiba dia jadi error macam dia uh, uh, run tak berhenti ke ataupun data yang salah. Ha tengok tengok lagi. Okey. So dia runtime run time error. Waktu kita dah run kita execute program eh. Okey, for example, input mistake typically cause runtime error. Okay, contoh kita set data kita tu nak terima data dalam bentuk integer. Tapi tiba-tiba kita p-type bila kita input kita masuk nombor perpuluhan. Ah ha, automatik dia akan jadi runtime error sebab dia tak boleh terima data bentuk tu untuk uh, variable integer. Dia faham tak? Ha, contoh awak masuk data uh, katalah data dalam bentuk uh, double tapi awak p-type character pula. Kan? Ha, tak boleh sebab dia number sahaja. So dia, dia bila data type mistake ni automatik dia akan jadi runtime error. Eh? Ha, bila runtime error ni program kita automatik dia terus stop sahaja. Tak boleh run, tak boleh execute dah. Ha, dia keluar error, kita kena tutup, kena run balik. Eh? Okay. Uh, division by zero. Ha, ni selalu berlaku lah ni. Division by, bukan selalu berlaku. Yang ni kalau berlaku ni memang uh, dia akan uh, runtime error sampai hang PC kita lah. Okay. Sebab apa? Ha, sebab bila kita buat pembahagian dengan kosong, dia akan jadi infinity. Betul tak? Komputer akan keep on bahagi-bahagi-bahagi sampai kesudah. Ha, sampailah dia boleh guna resource komputer kita sampai penuh kan, sampai dia hang tu eh. Okay? Ha, so hati-hati. Ha, janganlah buat pengiraan division by zero ni. Okay, kemudian juga boleh juga berlaku runtime error. Contoh dia bila kita buat looping nanti. Ha, awak buat looping. Kemudian awak set dia punya ICU tu. Dia jadi infinite loop. Ha, infinite loop ni maksud dia dia loop tak berhenti. Sampai keseluruhan tak berhenti loop dia. Ha, pun boleh jadi runtime error juga. Okay. Ha, so kena hati-hatilah bila kita runtime error. Okay. Ha, ni contoh runtime error bila kita bahagi dengan kosong. Ha, dia tak boleh buat jawapan pun. Sebab dia tak dapat jawapan. Terus dia kira sampai oh, keseluruhan kan. Okay. okay. Yang ketiga logic errors. Baik. Logic errors ni dia apa dia? Dia kata era dari segi biasanya uh, calculation lah dari segi calculation ataupun dari segi structure program. Ha. so uh, kalau tadi uh, dari segi syntax pun mungkin tak salah, dia tak detect apa-apa masalah. So bila kita compile mungkin dia habaq okey semua okay, Kita run pun semua okay, Tapi masalah kat mana? Ha dia macam logic error ni masalah dekat output tu. Kadang-kadang output tu salah. Eh output tu mungkin tak kena pengiraan kita tak betul. Ha, nampak macam betul tapi bila kita cek-cek betul-betul boleh sebenarnya tak betul pun yang dia kira. So, dia sebagai logic error. Okay, logic error lebih bahaya lah sebab susah kita nak detect kan. Ha. So, kena cek betul-betul. So, logic error occurs when the program does not perform the way it was intended to. Error of this kind occur for many different reasons. Okay, contoh. Uh, kat sini, apa logic error dia? Okey, Celsius 35 is Fahrenheit degree 67. Ah ha, salah dari segi dia punya apa nama ni pengiraan dia lah. Eh. Kalau tengok, okey, you will get Fahrenheit 67 degrees which is wrong. It should be 95. In java the, the for integer sebab ha, kat mana ni? Dekat sini ni. Eh. Bila 9 bahagi 5, dia tak akan selesaikan. dia akan ambil apa? 9 bahagi 5 akan dapat 1 bahagi 4. Betul tak? Ha, so dia akan ambil 1. Nampak tak? So bila 1 automatik pengiraan dia dah jadi, dah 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 lari dah. So kita kena guna per, uh, perpuluhan. 9.0 bahagi 5 barulah dia boleh kira yang betul. Okey. Nampak tak? Dari segi syntax tak salah, dari segi bila kita run execute pun tak salah, tak ada masalah apa. Tapi masalah dia dari segi data pengiraan tu jadi tak tepat. Okay. tu so, itu logic error. Ha, kemudian juga error, logic error ni boleh juga dari segi ha, kita buat looping patutnya 5 loop tapi kita punya setting tu jadi terlebih 7 atau 8 loop ha, ataupun 6 loop terlebih kan. Itu dah logic error lah, output terlebih eh, ataupun tak cukup looping kita ataupun logic error ha, ataupun bila kita buat loop tiba-tiba dia salah condition dia, dia langsung tak loop langsung itu ha, pun logic error juga eh, dari segi structure dia buat selection salah kondisi tak memenuhi ha tu pun ni eh alright so ha common error Okay, common error yang biasa berlaku pertama dari segi sintek lah untuk peringkat awal ni memang selalunya sintek error lah. Eh, kita apa nama ni, uh, kita tak praktis uh, practice bila kita type grammar ni kadang-kadang lambat kan. Ha, missing braces, missing semicolon semua ni, ha, ni standard lah ni. Macam yang saya cakap sebelum ni, bila kita apa nama ni praktis insyaallah semakin lama semakin cekap so kita boleh kurangkanlah dari segi error apa nama kita kata syntax error ni okey baik so ni antara kita okay, yang selalulah dan awak kena praktis ingat eh kena praktis tulis tangan eh jangan mengharapkan guna blue j sahaja dan mengharapkan compiler untuk check error awak So awak kena praktis tulis tangan dan scan sendiri apa kesalahan yang awak type tu, yang awak tulis tu eh. Ha, tu kena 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 praktis tu. Okey, so itu sahaja Ini tadi input tadi, saya dah buat summary dah pun. Kemudian scanner tadi kita ada scan eh, scanner pula. Error tadi kita ada tiga jenis error. Ingat syntax error, runtime error dan logic error. Okey. So, saya rasa itu sahaja untuk kelas kita uh, hari ni. Uh, terima kasih banyak. InsyaAllah kita akan jumpa dalam sambungan untuk uh, topik senyala 3.2. Okay. Uh, structure. Uh, Java program structure. Okay. So, uh, sekali lagi terima kasih. Uh, ingat, jaga diri lelok-lelok. So, uh, uh, guna masa uh, ni sebaiknya oke okay. uh, kelas kita memang fully online lagi dalam keadaan uh, uh, quarantine dan covid ni so pandai-pandailah awak kena disiplin jaga disiplin untuk belajar uh, make sure uh, tugasan yang diberi oleh pensyarah ke apa semua tu buatlah eh okay. dan kalau ada sebarang masalah apa boleh maklomlah okey uh, apa boleh boleh maklum kat saya So sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak. Insyaallah saya jumpa dalam kuliah seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum.